مطرودا اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا من الخاسرين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه الحمد لله رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري وسهل لي أمري واحلل لسان من قولي Allahumma zilna ilman wa fahman wa al-hikna bi salihin Amin ya Rabbil al Alamin Alhamdulillah, bersyukur Allah subhanahu wa ta'ala Pada malam yang mulia, pada malam barakah ini Sama-sama kita diberikan taufik dan hidayah oleh Allah subhanahu wa ta'ala Tidak adalah amalan yang paling kita sukai pada hari akhirat nanti eh, Kecuali apabila kita melihat catatan amalan kita Maka dalam catatan itu kita pernah melakukan Berada dalam halaqah zikir dalam catatan amal kita itu ada halaqah, maksudnya ilmu. Maka tidak ada catatan yang paling kita suka melihatnya pada hari akhir nanti. Jadi catatan kita menghadiri maksudnya ilmu. Catatan kita menghadiri maksudnya zikir. Catatan amal kita menghadiri maksudnya salawat. Semua itu merupakan taufik dan hidayat daripada Allah ta'ala kepada kita. Jadi mudah-mudahan Allah ta'ala sentiasa memberikan kita taufik dan hidayat. Agar sentiasa suku dan mudah ha? Kita melakukan kebaikan Kerana kita mengikut takdir kita yang telah ditakdirkan oleh Allah subhanahu wa ta'ala Maka sekiranya kita ditakdirkan oleh Allah subhanahu wa ta'ala Dengan takdir yang baik Maka mudah kita nak datang ha? Mereka zikir InsyaAllah Fazil Quran InsyaAllah Mereka ilmu InsyaAllah Dipermudahkan oleh Allah subhanahu wa ta'ala jadi ini satu nikmat yang sepatutnya kita mensyukuri kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Bila kita salat, kita syukur pada Allah Subhanahu Wa Taala. Bila kita baca Quran, kita syukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Bila kita datang majlis ilmu, sebelum mula majlis ilmu lagi kita dah bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Habis majlis ilmu kita bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana diberikan kita kesempatan untuk hadir dalam majlis ilmu kerana tidak semua orang ada kekuatan untuk hadir majlis ilmu tidak semua orang ada kekuatan untuk hadir majlis zikir tidak semua orang punya kekuatan untuk hadir dalam majlis salawat tidak semua orang punya kekuatan untuk hadir majlis Quran dan sebagainya jadi kita ke mana kita diberikan taufik oleh Allah Subhanahu wa taala berada ta dalam ketaatan maka segeralah kita syukur kepada Allah Subhanahu wa taala kerana dengan syukur itu maka Tuhan tambah. Wala in syakartum la azidannakum. Sekali kamu bersyukur Tuhan tambah. Jadi nikmat yang paling aula kita syukur kepada Allah kerana nikmat berbentuk akhirat. jangan kita nikmat berbentuk dunia oh Perlu syukur kita. tapi nikmat berbentuk agama tak ada kita syukur. sedangkan nikmat itu ada dua bentuk nikmat dunia Sehat nikmat dunia harta ya eh? nikmat dunia apa lagi nikmat dunia maka itu juga kita bersyukuri dan lebih aula sekiranya kita berada dalam nikmat taat pada Allah Subhanahu wa taala maka syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala maka mudah-mudahan Tuhan tambah ketaatan kita kepada kepada Allah Subhanahu wa taala tidak adalah ketaatan yang paling awla untuk kita usahakan tidak adalah ketaatan yang lebih afdal untuk kita usahakan selepas kita melakukan kefarduan salat puasanya sudah zakatnya sudah hajinya sudah dan begitu kewajipan-kewajipan yang lain tidak adalah tuntutan yang paling afdal selepas kita melakukan kefarduan kecuali menghampirkan diri kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Alhamdulillah solatnya sudah, puasanya sudah. Ha, lagi apa kita nak buat? Ha, kita nak bersyukur-syukur dengan dunia ni. Ya silakan. Eh, ianya halal. Tetapi tidak ada ketaatan yang lebih aula kecuali kita menghampirkan diri kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala Eh, sentiasa kita merasai hampir diri kita kepada Allah Taala hampir kepada kita. Wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid. Kami lebih hampir kepada kamu, lebih hampir kepada uat leher. Wa huwa ma'akum ainama kuntum. Allah Taala sebut itu dalam Quran, wa huwa ma'akum. Allah Taala bersama dengan kamu. Kemana saja kamu pergi, jadi Allah Ta'ala bersama dengan kita Masalah kita yang tidak bersama dengan Tuhan kita itu masalah. Apa tanda Tuhan bersama dengan kita <tuh> Kalau Tuhan tidak bersama dengan kita Tak hidup kita Kalau Tuhan tidak bersama dengan kita Tidak peh kita Setiap saat Allah Ta'ala berikan kita Pertolongan Dalam berbentuk duniawi Allah Ta'ala setiap bersama dengan kita Masalah dia Kita yang tidak bersama dengan dengan Tuhan kita Ha, maka itu yang kita yang kita usahakan supaya kita merasai kebersamaan kita dengan dengan Allah Subhanahu wa taala. Selepas kita mengetahui, kita ketahui mengetahui Allah Taala itu hampir cuba kita tidak merasai diri kita hampir kepada Allah Subhanahu wa taala. Apabila kita tidak merasai hampir kepada Allah Taala, itu diistilahkan sebagai ghaflah. Ghaflah ha? iaitu lalai Allah Taala berkata wala takum minal ghafilin jangan kamu jadi lalai kata Allah Subhanahu wa taala bila kita tidak bersama dengan Allah maka kita lalai daripada Allah Subhanahu wa taala itu merugikan kita eh, pada hari akhirat nanti sekiranya kita ni hampirkan diri kita pada dunia kita hampirkan diri kita kepada makhluk Uh, itu yang kita yang kita inginkan sebab itu merupakan perhiasan nafsu kita perhiasan nafsu itu adalah suka hubbu syahwat minan nisa wal banin wal qanatir al muqantarati min al zahabi wal fiddah wal khayl musawamah wal an'am wal harth zalika mata'ul hayatid dunya kata Allah Subhanahu wa taala dalam al-Quran. Jadi kita hampirkan diri kita kepada yang lain daripada Allah sebenarnya kita menghampiri diri kita kepada nafsu kita tidaklah kita menghampirkan diri kita kepada yang lain daripada Allah bukan masalah tak boleh kita kasih kepada anak bukan masalah kita tak boleh kasih kepada isteri kita tetapi jangan sampai anak dan isteri kita itu lebih hampir kepada hati kita daripada Tuhan kita nah, itu masalahnya eh? bahkan Al-Quran menegur kita Sehingganya anak, isteri kita, harta kita lebih hampir dalam hati kita daripada Allah dan Rasulnya. Ha. Ada tak kita musah, muhasabah diri kita macam tu? Awal lagi, tunggulah 10 tahun lagi. So. Ha. Kita banyak macam tu lah. Eh? Tunggulah pencen. So. Ada pencen dah? Ha. Tunggulah 10 tahun lagi. tunggulah. Lambek ni. rasa nyawa ni panjang ni. Kita setiasa so macam tu. Ha? Tak dengar. Sini ada apa? tak dengar ke? Nah. Ingat tak dengar tu. Ha, saya ni sopek kalau bagi syarat ya. Ha, itu saya ngaja contoh ah teh orang Melaka tu. Ah tak payah sini dah. <laughs> Tengah mengajar contoh tu eh. uh, dia. Ha, wadilah tu. Oh. Kalau sini tu tak apa lagi Tak dongar eh. Tak jangan baik Cina eh. Bersini aja bersini dah setang aja ali tu. <tik> Apa cerita tadi <terimpor>, info dah? <tik> <tik> Jangan biarkan ni kita lalai daripada daripada Allah Subhanahu Wa Taala eh maka rugi kita. Rugi menyesal kita. Eh benda yang sangat menyesal adalah bila kita mati tak sampai nak beramal. Bila mati Tak sampai nak beramal Sangat menyesal Sebab itu kita Menyatakan Kerugian-kerugian Di dunia ini Yang paling rugi tak beriman pada Allah Subhanahu wa ta'ala Kemudian selepas beriman Orang yang paling rugi Meninggalkan kefarduan Tahu orang meninggalkan Tinggalkan salat, tinggalkan kewajipan dan selepas kita melakukan farduan Kerugian kerugian kita Itu kelalaian Kenapa? Sekiranya Mati kita dan hati kita lalai Daripada Allah subhanahu wa ta'ala Itu satu kerugian Yang menyakitkan kita Bila selepas mati Apa menyakitnya? Itu menyesal ha. Rabbana Abu Sarna wa Samihna Farji'na na'mal salihan rabbana abusarna ya Allah kami dah nampak kami dah faham ya Allah lepas mati kita kena macam tu alibah mati dah mati kita akan menyatakan rabbana abusarna ya Allah kami dah nampak wa sami'na kami dah dengar bermaksud kami dah faham dah lepas mati kami faham ya Allah banyak bodoh yang kami tinggalkan kami dah faham ya Allah farji'na na'mal salihan Ha, sekarang ni bolehlah kembalikan kami ke dunia kami dah faham sekarang oh dah mati dah faham masa mati tak ada guna dah eh inna muqinun kami dah yakin ya Allah eh? jadi kesedaran kepahaman itu ketika di dunia inilah untuk kita faham di manakah uh, kerugian kita di manakah kita ini telah Meninggal kepada yang sia-sia uh, melakukan benda yang sia-sia maka di antaranya kalau kita rajin membaca apa yang dinyatakan oleh ulama-ulama tasawuf tentang kerugian-kerugian tersebut eh, ya, iaitu kerugian kita menjauhkan diri kita daripada Allah Subhanahu wa taala kita tidak merasai hampirnya Allah Subhanahu wa taala kita tidak merasai ke kenikmatan eh, hampirnya hati kita kepada Allah Subhanahu wa taala maka berbahagialah eh seseorang yang mencapai darajat bila menyebut nama Allah rasa bahagia Masya Allah bila menyebut nama Allah kita rasa bahagia sekiranya sampai kita derajat itu buatlah apa pun kita nak buat ke dunia ni kita nak memiliki harta kita nak selokah semua harta kita kita nak pakai semua harta kita eh? kita nak selokah ke semua harta kita ataupun kita nak gunakan harta kita dan sebagainya buatlah selagi mana kita dapat mencapai derajat rasa cinta kepada Allah Subhanahu wa taala itu yang disebutkan oleh sini Abu Abbas al mursi ketika memberi faham kepada murid ni Al-Imam Ibnu At-Tala'i Sakandari Jadi Imam Ibnu Sakandari pada permulaan dia, dia cuba nak faham ilmu tasawuf ni belajar apa apa yang boleh diamalkan Apakah prinsip yang perlu dilakukan ketika di dunia? Apakah perlu aku meninggalkan pakaian yang aku yang cantik-cantik ni? Sebab ulama-ulama besar di Al Azhar pakaian dia lawa-lawa, mahal-mahal jubah dia. Dan apakah kalau aku masuk dalam tasawuf ini, aku meninggalkan semua kelazatan dunia ini? Itu persoalan yang ada pada hati Al Imam Ibnu Basakandani ada kriteria tak sampai dia bertanya guru dia mengetahui apakah persoalan dalam hati dia maka jumpa saya si guru dia maka dia kata arifillah arifillah usahakanlah supaya kamu makrifat kepada Allah apa maksud usahakan makrifat kepada Allah bermaksud faham mudah dia berzikir banyak-banyak maksudnya eh? sebab makrifat kepada Allah ini di antara jalan dia berzikir banyak-banyak eh, ketika mana kita berzikir banyak-banyak sebab itu Allah Ta'ala suruh kita berzikir banyak-banyak uzkurullaha zikran kathira alladhina yazkurun Allah qiyaman wa qa'udan wa ala junubihim supaya apa berzikir banyak-banyak supaya ma'rifat kita kepada Allah apa maksud ma'rifat kita merasa kebahagiaan bila menyebut nama Allah sebagaimana kita rasa bahagia bila kita sebut duit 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 terkadang dalam bank ada dalam 10000 Allah oh, sonoknya eh tadi kita berniaga masuk 50000 oh sonoknya kita rasa lazat eh? mengenangkan harta-harta kita eh kenapa tidak kita rasa lazat untuk kita menyebut nama Tuhan kita Maka kata Sidi Abu Al-Mursi Arifillah ar Usulkan kamu kepada Allah Bermaksud datang melihat zikir Kita merasa kebahagiaan Kita merasa kelazatan Bermaksud kita dah ada hubungan yang baik dengan Tuhan kita Tanda kita ada hubungan baik dengan Tuhan kita Bila menyebut nama Allah Kita rasa bahagia Kemuncak dia cinta Kemuncak dia sehingga kita rasa Sangat kasih kepada Tuhan kita sehingga ada orang yang mengalirkan air mata kasih kepada Tuhan oh, maka itu tak ramai kalau ada sebegitu itu tanda dia punya perasaan kasih kepada Allah subhanahu wa ta'ala maka itu akan disangat dimuliakan oleh Allah subhanahu wa ta'ala sabatun yuzilluhum Allah illa tujuh golongan Tuhan naungi di akhirat nanti tidak ada naungan selain naungan arah Allah subhanahu wa ta'ala di pandang masyarakat Salah seorang dia rajulun zatuwallah khalian fafagan aina Seorang lelaki atau perempuan menyebut nama Allah dalam keadaan sendirian Ketika mana kita sendiri bersendirian kita menyebut nama Allah dengan penuh ikhlas Kita menyebut nama Allah dengan penuh pandangan kasih kepada Tuhan kita kalau tak ada mohon kalau tak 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 ada apa nama dia? Uh, merintih. Ha ah, merintih kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ini kita merintih bila kena gaul. boleh merintih. Kalau tak tak nak merintih mana? Dah kena ya Allah. Sakit bebanan ya Allah. Merintih. Bila kita sakit ruh gitu, Ya Allah. Sudah. Bila hati kita sakit, Ya Allah, kau beri beri tak beri pokok di situ. Ah, tidak merintih kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Merintih kita kepada Allah Subhanahu wa taala begitu lemahnya hati kita ini untuk memahamkan kalimah Allah itu. Bermaksud hati kita ini berpenyakit. Ya Allah, tidak aku merasai nikmat cinta kepadamu ya Allah. Mengintih ya Allah, Berikan kesihatan kepada hatiku Ya Allah Merintih lah Sebelum kita merintih Gaut ke kaki ni ah, Kalau badan kita sakit Pandai kita merintih right? Tapi bila hati kita sakit Tak pandai kita merintih Pada Allah Subhanahu SWT Sehingga kita memahami Makna Hubungan kita dengan Allah Subhanahu SWT Kalau kita memahami itu Maka kita hiduplah sebagaimana kita nak hidup itu kata gurunya kepada Imam Ibn Tazkandari Maka dia mengatakan Arifillah Usulkanlah untuk ma'rifat kepada Allah Bermaksud beramallah kuat-kuat Kemudian wal bismashi Kemudian kau pakai lah Apa kau nak pakai Nak pakai baju mahal Kau nak pakai apa Ada sendiri bayat Arifillah, Arifillah wa'ish kaifashit kenalkanlah Allah lah tu kehidupan macam mana kita nak hidup ya? Eh? sebab para anbiya alaihi wasallatu wasalam ada yang kaya hidup dia ada yang miskin maka tak ada seorang pun para anbiya itu tercelur keadaan dia kenapa sebegitu sebab mereka mengenali Allah Subhanahu wa taala tidak memberi kesan terhadap kehidupan dia ha, ah, begitulah kita tidak ada ketaatan yang lebih afdal selepas kita melakukan kefarduan kecuali kita, kita menghampirkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita rasa cinta kepada Allah Subhanahu wa taala dan inilah benda yang kokal adapun yang lain yang kita cintai kullu man 'alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali ikram kullu man 'alaiha fan semua benda akan binasa wa yabqa wajh rabbika dzul ikram yang kekal hanyalah Allah Subhanahu wa taala maka rugilah kita pautkan hati kita kepada benda yang binasa maka beruntunglah orang yang berjaya meletakkan hati dia kepada zat yang baqa kepada Allah Subhanahu wa taala dan Allah Subhanahu wa taala sangat mulia kenapa Allah Taala mulia bila kita tidak saja maka Tuhan berikan jalan kepada kita bila kita hendak saja maka Tuhan diikan jalan. Wal ladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Bila kita berkeinginan maka Tuhan tunjuk kita jalan. Kita nak apa kita inginkan makrifat kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita inginkan cinta kepada Allah Subhanahu wa taala maka kita berusaha maka Allah tunjukkan jalan maka kita maka ketika mana hati kita berhubung dengan Allah Subhanahu wa taala maka inilah kejayaan yang besar Ha, di dunia ini, Ini kejayaan kita eh, di akhirat nanti, eh, sebab kita tidak terpuas senang kita, eh, ataupun dunia ini tidak boleh menggugat hati kita untuk mencintai Tuhan kita. Sebilau ha, sekiranya kita berjaya mencintai Tuhan kita, maka tidak ada apa-apa eh, keburukan kehidupan kita di dunia ini, sama ada eh, kita ada keadaan senang sama hari kita akan susah semua tidak memberi kesan kepada kita sekiranya kita meletakkan kecintaan kita kepada Tuhan kita dan merasai keberadaan Allah Subhanahu wa taala ataupun dengan makna yang lain makrifat kita kepada kepada Tuhan kita jadi mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kita hidayat dan taufik untuk memahami ataupun memberikan kita kemudahan ya, eh, jalan untuk sampai kepada makrifat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala amin ya rabbal alamin sallallahu alaihi sallam muhammad hamdulillahi rabbil alamin salamun wa rahmatullahi wa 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 sallallahu alaihi muhammad rabbil alamin